bila dia orang ni lambat kan, aku macam biasa lah, memang minta, memang kena pau lah kan, apa lagi. Dia dah belikan lah. Bagus, bagus. Tambah lagi air Milo satu, air kosong satu. Adik. Kalau macam ni ya, hari-hari lambat pun tak apa lah. Ada point sikit, aku nak pau dia kan, barulah boleh pau. Hari-hari pun lambat tak apa lah. Ni macam okey. Bismillah, bismillah. Dah separuh lah. Walaupun dah pukul 1, kerin pun tak nampak lagi kan. Tak apalah, aku maafkan korang lah. Sebabkan kau payung, payung makan kan, aku okey lah. Kalau tak payung makan, tak okey lah. Okey, dah boleh tenang. Baru sejuk sikit hati ni eh. Dah sejuk sikit.